Politik negara bergegar lagi. Tan Sri Muhyiddin Yassin hilang keabsahan sebagai seorang Perdana Menteri. Perlu ke beliau letak jawatan? Kalau beliau letak jawatan, siapa yang nak ganti? Kalau dia tak letak pula, apa nak jadi? Jom, kita sembang isu ni. Engkau faham tak ni? Kalau engkau faham, bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan jahawakum dan salam reformasi bertemu kita lagi di channel Syed Badlishah terima kasih kepada anda yang terus setia bersama dengan channel Syed Badlishah. Politik negara Malaysia nampaknya memasuki fasa ribut sekali lagi. Ini semua berlaku berikutan kegagalan kerajaan yang dipimpin oleh Tan Sri Mahiaddin Yassin gagal untuk menangani masalah wabak pandemik COVID-19. Negara kelihatan semakin hari semakin terbeban dengan masalah wabak pandemik COVID-19 ini. Kerajaan sepertinya tiada jalan penyelesaian yang tuntas untuk menyelesaikan masalah ini. Kes jangkitan COVID COVID semakin meningkat hari demi hari. Mereka yang terkesan semakin bertambah. Angka kematian semakin tinggi. Petugas barisan hadapan semakin penat. Mereka yang kehilangan mata pencarian semakin ramai. Pemudah kata kerajaan yang ada pada hari ini tidak langsung efisien untuk menangani masalah ini. Sudahlah masalah COVID-19 gagal ditangani dengan cermat. Demokrasi juga tidak dibenarkan berjalan. Parlimen masih tidak dibuka. Keadaan ini memaksa campur tangan yang di petuan agong dan majlis raja-raja Melayu. Yang di petuan agong terpaksa sehingga tiga kali mengeluarkan titah bahawa keperluan untuk parlimen mengadakan persidangan bagi membahaskan isu-isu berkaitan wabak COVID-19 ini. Engkau ah, bayangkanlah sampai tiga kali agong nak kena bertitah baru kerajaan ni nak dengar. Sudahlah plan pemulihan negara dibentangkan begitu lambat. Sepatutnya plan pemulihan negara dibentangkan tahun lepas bulan Mac. Bukannya dibentangkan sekarang bila orang lain dah sibuk-sibuk berikan plan kepada masalah ini. Bukannya baru nak dibentangkan seperti sekarang. Itu pun Mahiyadin bentangkan selepas Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim beria-ria bentangkan plan bagaimana nak mengatasi masalah wabak pandemik COVID-19 ini. Ha, ah, dalam erti kata lain, Tan Sri Mahiyadin ni memang langsung tak ada plan lah sebenarnya. Ketua Pembangkang yang kerap kali menceritakan plan pasca COVID, bagaimana nak mengatasi covid Bagaimana nak menguruskan vaksin? Ini semua menunjukkan bahawa kerajaan pada hari ini gagal untuk menangani masalah ini. Apabila semakin ramai rakyat yang menderita dan sengsara, ha sampaikan tahap rakyat terpaksa kibarkan bendera putih semata-mata untuk meminta bantuan. Ini bermaksud rakyat dah hilang harapan dah kepada kerajaan yang ada pada hari ini. Di atas semua indikator inilah maka kelihatan desakan terhadap Tan Sri Mahyuddin untuk meletakkan jawatan Perdana Menteri semakin meningkat. Perlu kita fahami bahawa kegagalan Tan Sri Mahyuddin ini bukanlah kegagalan dia seorang-seorang, tetapi ini adalah kegagalan keseluruhan kabinet beliau. Hampir setiap hari rakyat meminta supaya kerajaan memberikan jalan penyelesaian yang terbaik Tetapi yang dihidangkan kerajaan adalah langkah-langkah ulangan Yang akhirnya merugikan rakyat dan kita semua PKP yang berulang-ulang SOP yang tidak menentu Darurat yang tiada hala tuju Lockdown yang tak tahu apa maknanya Dan kini pelan pemulihan pasar yang nampak macam tak boleh nak pulih Menginsafi semua kegagalan ini sepatutnya Tan Sri Mahiyadin melepaskan jawatan Perdana Menteri dengan Jangan berikan kepada individu yang lebih layak untuk memimpin negara di waktu ini. Tetapi kelihatan Tan Sri Mahiyadin ini bukan sahaja tak mahu melepaskan jawatannya. ah ha, tapi dia buat keras, buat dek je terhadap apa yang orang semua cakap. ah ha, dia bukan kisah pun asalkan kedudukan dia terjamin. Alan tak kurang lah apa nak jadi. Di atas kedudukan itulah maka kini terdapat move untuk menggeser Tan Sri Mahyuddin Yassin meletakkan jawatan Perdana Menteri. Parti komponen kerajaan iaitu AMNO telah pun membuat keputusan untuk menarik balik sokongan terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin. Secara teknikalnya Tan Sri Mahyuddin Yassin telah pun hilang keabsahan sebagai seorang Perdana Menteri. Kenapa boleh jadi begitu? Sini, abang terangkan dengan kau. Ketika Tan Sri Mahiyadin Yassin mendapatkan kuasa Perdana Menteri dahulu, ha masa Perdana Menteri The Legend letak jawatan tanpa sebab, kau ingat tak masa tu? Tiba-tiba Perdana Menteri The Legend letak jawatan tiba-tiba. Tak ada angin, tak ada ribut, dia resign. Kerana tindakan bangang Perdana Menteri The Legend dahulu tu membuka jalan lah kepada Tan Sri Mahiaddin Yassin untuk bergelar Perdana Menteri hari ini. Ketika itu, Tan Sri Mahiaddin mendapatkan kuasa dan sokongan alih-alih parlimen melalui Statutory Declaration ataupun SD. Akuan bersumpah lah Ha maka dia bawa lah akuan-akuan bersumpah ni Mengadap yang di Pertuan Agong Maka pada hemat yang di Pertuan Agong Tan Sri Mahiyadin Yassin Dipercayai memiliki sokongan melebihi majoriti yang sepatutnya Iaitu melebihi jumlah 111 ahli-ahli parlimen Perlu kita fahami sokongan yang diperolehi beliau pada ketika itu Adalah datangnya daripada N-Block ataupun parti-parti politik tertentu yang bergabung meletup bersama memberikan sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Apakah parti-parti itu? UMNO, PAS, PPBM, MCA, MIC dan gabungan parti-parti Sarawak iaitu GPS. Maksudnya SD yang datang ke tangan Tan Sri Yassin pada ketika itu adalah SD yang datang melalui parti-parti mereka. Ha, contoh, katakanlah UMNO ada 35 MP, ha, dia dapatlah sokongan 35 orang. Ha, katakan PAS, PAS ada 28 MP, ha, dia dapatlah sokongan 28 orang. Bila bergabung, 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 pup! Cukuplah sokongan dia nak jadi Perdana Menteri. Kau faham tak ni? Kalau kau faham, bagus. Maka secara ringkasnya kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri adalah berdasarkan kedudukan en bloc sokongan parti-parti politik. Maka apabila salah sebuah parti komponen yang terbesar menarik balik sokongan tersebut, maksudnya AMNO tarik balik sokongan terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin, maka secara otomatik Tan Sri Muhyiddin hilang 35 sokongan ahli-ahli parlimen. Dari segi keabsahan, Tan Sri Muhyiddin sudah tidak absah lagi untuk bergelar Perdana Menteri. Sudah tak ada legitimasi. Dari sudut prinsipnya, Tan Sri Muhyiddin perlu meletakkan jawatan kerana satu blok yang terbesar dalam kerajaan telah pun menarik balik sokongan mereka. Ini kalau kita cerita daripada segi prinsip. Namun adakah lagi jalan kalau Tan Sri Mahiuddin masih nak kekalkan kuasanya? Ada. Jalan terbaik adalah beliau perlu membuktikan beliau masih mempunyai sokongan majoriti ahli-ahli parlimen yang menyokong beliau ada dua jalan yang paling mudah sekali satu adalah melalui jalan yang sama ketika beliau mendapatkan kuasa Iaitu melalui SD setiap seorang ahli parlimen yang menyokong beliau Jalan yang kedua adalah memanggil sidang parlimen dengan segera Maka satu usul undi percaya mahupun undi tidak percaya Perlu dibentangkan di parlimen untuk membuktikan bahawa Perdana Menteri masih mempunyai keabsahan Kalau katakan beliau mempunyai sokongan yang tidak cukup jumlah minimum Iaitu 111 Beliau perlu meletakkan jawatan Jalan yang ketiga adalah beliau mengadap yang di Pertuan Agong dan memohon untuk parlimen dibubarkan. Tapi kalau inilah jalan yang beliau pilih, haprak lah kau ni, menyusahkan rakyat. Dahlah rakyat bosan dengan cerita-cerita politik. Kau sibuk pula nak bubarkan sebab nak bagi laluan pilihan raya. Maka jalan membubarkan parlimen bukanlah jalan yang paling baik. Ini jalan yang paling teruk tahu. Bagi selesai dululah, selesai kes COVID ini, selesai majoriti rakyat mendapat vaksin, barulah parlimen kita bubarkan. Kemudian kita hadaplah dalam pilihan raya. Maka kalau katakan Tan Sri meletakkan jawatan pula sebagai Perdana Menteri, siapa pula yang nak ganti? Kalau dihitung dalam kedudukan sekarang ini, maka tidak ada mana-mana blok yang boleh mencecah 111 sokongan majoriti. Seperti mana yang kita tahu, individu yang nak bergelar Perdana Menteri perlu mendapatkan sokongan minimum sekurang-kurangnya 111 sokongan ahli-ahli parlimen. Maka sekarang kita lihat blok-blok parti-parti politik yang ada. Dengan pengunduran AMNO daripada kerajaan, maka secara automatiknya Pakatan Harapan menjadi blok terbesar parti politik yang ada dengan jumlah 91. Blok kedua adalah blok Perikatan Nasional yang terdiri daripada gabungan PPBM, PAS, GPS, MCA dan MIC. Jumlah mereka sekitar 70 ke 80, masih tidak cukup untuk mencecah 111. Blok ketiga pula adalah AMNO, sekitar 35 ahli-ahli parlimen. Blok keempat adalah blok Tun Mahathir pejuang, warisan dan parti muda. Ha, kemudian adalah seorang dua bebas-bebas yang ada ni. Jadi secara teknikalnya tidak ada mana-mana blok yang boleh mencapai 111 sokongan ahli-ahli parlimen. Kalau katakanlah sokongan nak diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, maka Pakatan Harapan memerlukan sokongan lagi satu blok. Sama ada satu blok lain ataupun individu-individu ahli-ahli parlimen datang memberikan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Begitulah juga keadaannya jika Tan Sri Mahyuddin Yassin ingin mengekalkan kuasanya. Beliau masih memerlukan sokongan individu-individu ahli-ahli parlimen untuk mencapai jumlah minimum itu. Maka dalam keadaan sekarang katakanlah AMNO pula yang berhajat untuk menjadi Perdana Menteri. Maka secara matematiknya samalah juga AMNO pun perlu mendapat sokongan daripada blok-blok lain untuk mengangkat seorang individu daripada AMNO menjadi perdana menteri maksudnya sekarang tidak ada satu blok pun yang dominan untuk bergelar perdana menteri. Maka jalan terbaik adalah menyerahkan kepada kebijaksanaan yang dipertuan agung untuk mengangkat seorang individu yang dipercayai mempunyai sokongan majoriti ahli-ahli dewan. Majoriti ini boleh jadi minoriti daripada blok-blok yang ada. Misalnya pakatan harapan merupakan blok paling besar setakat ini. Oleh kerana itu dianggap majoriti, maka bolehlah seorang perdana menteri diangkat daripada pakatan harapan. Kalau katakan yang dipertuan agung membuat keputusan untuk memberikan jawatan Perdana Menteri melalui blok-blok tertentu walaupun pada dasarnya tidak mencapai 111 sokongan ahli parlimen katakan individu tersebut masih lagi boleh jadi Perdana Menteri yang disebut sebagai Minority Government Minority Government ini bukanlah bermaksud tiada majoriti maksudnya blok dialah yang paling besar yang memiliki sokongan setakat ini maka saya dah terangkan tadi kalau katakan tanpa gabungan mana-mana blok setakat sekarang Gabungan Pakatan Harapan boleh menjadi minority government. Kalau katakan mana-mana salah satu blok mula bergabung, maka blok yang paling tinggi jumlah sokongan walaupun tidak mencapai 111 angka boleh dianggap sebagai minority government namun satu perkara yang harus kita faham betul-betul Perdana Menteri yang bakal dilantik ini bukanlah Perdana Menteri yang nak seronok-seronok dengan kuasa sebaliknya beliau adalah seorang individu yang mesti betul-betul fokus kepada masalah untuk menyelesaikan isu COVID-19 ini ini masalah utama negara sekarang katakan Agong decide beri kepada seorang Perdana Menteri yang baru tugas utama dia adalah membawa negara keluar daripada ada masalah COVID-19 ini. Kita selesaikan bab COVID-19, kemudian kita hadap pilihan raya. Nak the real battle politik, kita tunggu pilihan raya. Sekarang ini fokusnya adalah selesaikan masalah COVID-19 dulu. Nak selesaikan masalah COVID-19, Perdana Menteri yang ada sekarang ini perlu berundur. Kerajaan yang ada sekarang ini adalah kerajaan yang gagal. Maka mahu atau tidak mahu, suka atau tidak suka, seorang Perdana Menteri baru mesti dilantik untuk menyelamatkan negara ini. Ha, apa pun yang nak jadi, kita berdoa lah kita berdoa agar masalah COVID-19 ini boleh diselesaikan secepat mungkin. Pening tahu tak nak menghadap PKP, PKPB, nak pergi sana, pergi sini, tak boleh. Ni dah nak masuk raya haji, besok dah balik kampung, tak boleh-boleh. Eh, nak minum teh tarik kedai mama pun tak boleh lah. Apa masalah ni sekarang? Sebab itu masalah COVID-19 ni buat kita jadi serabut. Kita mesti selesaikan segera. Apa pun saya berdoa agar anda semua dilindungi daripada bahayanya wabak COVID-19 ini dan saya berharap negara segera keluar daripada masalah COVID-19 ini. Engkau faham tak ni? Kalau engkau faham, bagus. Ha, maka itulah saja apa yang saya nak sampaikan pada video kali ini. Jangan lupa ikuti video-video saya yang akan datang. Seperti mana biasa, selagi kerajaan ini tidak tumbang, sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada Azmin Ali dan kerajaan Tebu Atap. Saya sudahi dengan aku luka lihaza wa astaghfirullah alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.